Ah, Hari Raya. Makanan yang sedap-sedap, kuih yang best-best, meriah betul. Tapi buat Hafizah Salihin, Raya tahun ni lain daripada yang lain. Tahun ni special sikit. Hafizah Salihin ialah seorang perancang perkahwinan. Macam-macam perkahwinan yang dirancang. Dah betul si Haf ni. Pasal itulah si Haf ni selalu busy. Sampai tak ada time nak cari jodoh. Jadi time raya, stand by lah. Girl, you kan wedding planner. Takkanlah you masih boleh jumpa Mamat handsome. Masa umur aunty macam kau, anak aunty dua. Kau ni cewek sangat. Cari aja lah siapa kat luar tu terus ajak kahwin. Kau susah sangat pun. Betul tak? Sis, kalau nak orang macam ni, tanya I. Ada banyak kau nak kenal dengan you. Ayo, girl. Cepat-cepat kahwin. Nanti tak laku, tau. Caffe Latte for half. Then, pada satu hari itu... Saya punya. Saya half. Caffe Latte for half. Macam gitulah si Haf jumpa Haf. Yang ni Hafiz Rahman. Kerja Hafiz ialah untuk menentukan kalau seseorang itu layak diberi wang pinjaman. Ramai yang jumpa Haf ni tersenyum lebar. Tapi yang lain pula, lain cerita. Dengan kerjaya dia, Haf sedar betapa pentingnya perancangan kewangan. Jadi, dia ketepikan sedikit gaji bulanan sebelum berbelanja untuk masa depannya. Macam itulah si Haf dan Haf berjumpa. Selepas bertemu di kafe, Haf dan Haf mula dating dan jatuh cinta. Sampai mereka merancang masa depan mereka bersama. Selepas menguruskan ratusan majlis, Haf tahu yang dia inginkan persandingan minimalis. Tak payah nak ada majlis yang gah sangat. Seperti apa orang kata, yang penting bukan persandingan sahaja, tetapi kehidupan selepas perkahwinan. Betul tak? Haf dan Haf mula mencari rumah idaman mereka. Yang satu sukakan isi. Yang lagi satu pula fikir, HDB pun dah okey. Mereka berdua sedar bahawa mereka lebih berjimat kalau mereka memilih HDB dari sebuah isi. Kalau ada rezeki, mungkin nanti kita boleh upgrade ke sebuah isi bila kita dah mampulah. Bagi Haf dan Haf, merancang untuk masa depan bersama juga bermakna menukar gaya hidup mereka untuk berjimat. Bak kata orang tua, sediakan payung sebelum hujan. Haf nak cakap sikit. Kita nak kahwin. So inilah kisah Haf dan Haf, di mana mereka memahami yang kehidupan akan lebih indah dengan sedikit perancangan. Jangan tunggu lama-lama.